KPM Alright, Assalamualaikum Warahmatullahi Wabarakatuh Selamat datang ke RTS DD TV Hari ini anda bersama dengan saya, Aiman Sufian Kita nak belajar subjek pembuatan perabot Tapi murid-murid sekalian pastikan Kekalkan penjarakan fizikal Pakai pelitup muka dan sentiasa pakai cercai pembasmi kuman agar anda tidak terkena jangkitan wabak Covid-19. Baik, jom murid-murid kita saksikan siapakah guru yang akan mengajar kita pada hari ini. Jom kita saksikan. Ini kita bersama dengan Cikgu Zahratul Alwa Apa khabar Cikgu? Baik, Aiman Okey, Cikgu Saya tengok dekat uh, atas meja kita Dah ada satu uh, rekaan Ataupun satu bentuk uh, seni perabot Yang kita buat, Cikgu Ya uh, Dan mungkin hari ini Cikgu akan terangkan Bagaimanakah subjek pembuatan perabot Tapi sebelum Cikgu Apa kata kita buat SOP terlebih dahulu? Okey, boleh Silakan, Cikgu Kita kenakan cecair pembasmi kuman uh, Okey Saya pula, Cikgu Okey. Bila kita dah kenakan cecair pembasmi kuman barulah cikgu kita boleh buka pelituk muka kita cikgu. Okey. Tapi murid-murid, ingat pastikan jangan kita letak rata-rata letakkan dalam bekas yang kita bawa. Ya cikgu eh? Ya betul. Ataupun macam saya letak dalam poket pun bolehlah kan. Okey. Uh, cikgu. Ya. Subjek kita pada hari ini pembuatan perabot. Ni siapa buat ni cikgu? pelajar lah. Oh, pelajar ha, ah, buat? Pelajar yang buat, bukan cikgu wow, yang buat. Wow, pelajar ah, yang, buat yang buat lagi cantik. cikgu yang buat, lagi cantik macam oh, ni. <laughs> Pandainya pelajar ni buat. Okay. Nanti saya nak request lah. Dia buat meja makan saya lah, cikgu. Ah, InsyaAllah oh, okay, boleh. Okey, cikgu. Hmm. Hari ni kita nak belajar tentang apa ni, cikgu? Uh, hari ni uh, pengenalan saja. Hmm. Uh, pengenalan saja tentang uh, apa dia pembuatan perabot. Oh, apa okay. dia perabot? Apa dia perabot ah, eh? Ah, ya. ah sebab kadang-kadang orang suka perabot, kadang-kadang ada orang suka besi je eh. Yeah. Tapi hari ni cikgu nak cerita tentang perabot, ah, tapi perabot kayu. Uh, perabot hmm. kayu. Hmm. Jadi cikgu kita uh, nak uh, dengar pula apa pandangan murid-murid cikgu tentang subjek kita pada hari ni. Okay, ha, ah, yeah. jom kita saksikan. Okey, jom. Dide TV KPM saya mengambil bidang pembuatan perabot ini aa, dapat mencungkir bakat dan dapat memenuhi minat saya. Dan saya harap SPM 2021 ini saya dapat saya mampu dapat keputusan yang baik seterusnya dapat melanjutkan, melanjutkan dalam dalam bidang pembuatan perabot ini. Saya suka bidang perabot ini kerana saya dapat mereka bentuk dan menghasilkan perabot saya sendiri. Harapan saya moga SPM 2021 dapat keputusan yang baik dan saya dapat melanjutkan bidang saya selepas sekolah. Didik TV KPM Alright. Ah ha, hari ini kita belajar dalam subjek pembuatan perabot. Jadi cikgu nanti kalau mereka ambil subjek ni cikgu, nanti hmm. akan datang waktu mereka bekerja nanti cikgu, mereka boleh kerja apa sebenarnya cikgu? Boleh jadi tukang kayu sahaja ke ataupun eh, tak. ada lagi cabangnya? Tak tak. Uh -huh. uh, mereka ni boleh jadi usahawan. Wah. Wow. Uh, ah usahawan. Uh, mereka ni boleh jadi pereka perabot. Pereka perabot. Boleh jadi tenaga pengajar. Oh macam cikgulah. Ah betul cilah. Ha. Okey okay. ni di antara masa depan yang boleh kita lihat sajalah sebab kalau kita tengok Uh, para anbiak dulu pun mereka pun ada di kalangan mereka ni yang juga tukang kayu. Ah yeah. uh, dan kalau kita tengok kayu-kayu pun bukan murah-murah cikgu. Betul. Nak beli perabot, hmm. nak beli kerusi, nak beli dan sebagainya semua mahal-mahal cikgu kan. Mm -mm. Jadi boleh orang kata pun menjamin masa depan murid-murid kita juga cikgu Inshallah. kan. Allah. Ah uh, inshaallah. Hmm. Okey cikgu. Ah uh, jadi uh, kita berehat seketika boleh cikgu? Boleh. Uh, sebab selepas ini... kita akan ajak murid-murid kita masuk ke dalam kelas bersama dengan kita pada hari ini dalam road to success SPM 2021. Kita kembali selepas ini. Jangan ke mana-mana. TV -mana. KPM. Detective TV KPM. Alright, kembali dalam Road to Success SPM 2021. Hari ini kita dalam subjek pembuatan perabot. Okey, cikgu. Uh, jadi, subjek ini saya pun suka lah, cikgu. Uh, yeah. Sebab apa dia melibatkan kemahiran, kita kena buat kerja dan sebagainya. Tapi hari ini, kita nak more uh, fokus kepada bagaimana kita nak Menjawab soalan-soalan dan bagaimana kita nak memahami subjek ini Dan cikgu pun nak bagi tip kepada kita bagaimana mudah untuk kita nak skor dalam subjek ini Tapi sebelum tu cikgu, kita nak jemput murid-murid kita masuk ke dalam kelas kita pada hari ini Jom, kita bersama dengan murid-murid kita pada hari ini Alright, kita ada yang pertama, uh, Mukhris uh, Mukhris, apa khabar? Boleh kenalkan diri anda? Silakan boleh, boleh. Okey, silakan Mokris. Nama saya Muhammad Mokris dan Ahmad Sobri. Uh -huh. Dari Empat TV, Sekolah Sultan Abdul Jalika, Perak. Alright. Oh, daripada Perak. Yeah. Ah, silakan Haziq seterusnya. Hai, Assalamualaikum. Saya Muhammad Syarif bin Sofi dari sekolah SK Sultan Abdul Shah. Okey. Pengajar Perak. Ah oh, seterusnya kita ada Syahira. Syahira bukan Syahira ni, takkan Syahira kot. <laughs> Okey, silakan. Hai, Assalamualaikum. Okay. Saya eh, daripada SMC mm Sri Adan Perjaya. Mhm. Okey, seterusnya kita ada siapa lagi? Faris, sila Faris. Ah okey. Ah yang, yang lain boleh mute kan? Ah boleh ini. mute kan mikrofon? Okey, seteruskan. Sekolah SMK Sultan Abdul Jalil Shah, Sungai Perak. Oh okey. Dan MPV. Ah teruskan. Seterusnya kita ada Nadia. Sila Nadia. Hai, Assalamualaikum. Nama saya Nur Syafiqah Rajin Jidamuri dari SMK Sultan Abdul Jalil Shah, Perak. Ini Alright. Okey, dan kita ada siapa ni? Seterusnya, silakan kenalkan diri anda. Hai, Assalamualaikum. Nama saya Nurul Azizah Ustaz Muhammadin daripada Pusat Kesihatan Negeri Shah Perak. Oh, Okey, terima kasih uh, kita ucapkan. Selamat datang ke Road to Success SPM 2021. Okey, cikgu. Hari ini subjek kita adalah pembuatan perabot. Yang ini uh, subjek ni cikgu untuk tingkatan berapa cikgu? Uh, tingkatan 4 dan 5. Tingkatan 4 dan 5. Ha, ya. Jadi, murid-murid kita macam mana? Dah bersedia ke belum? Kalau dah bersedia, tunjuk good sikit. Dah bersedia? Macam tu. Oh, Okey, cikgu. Mereka tunjuk good, cikgu. Kita pergi kepada format pentaksiran dulu. Sebab apa? Uh, sebab apa? Uh, tahun ini, 2021. SPM 2021 adalah tahun yang pertama yang uh, menggunakan silibus KSSM. Sebelum ini, KBSM so uh, sesuatu yang barulah bagi pelajar-pelajar uh, membuat perabot ya yes. uh, dulu kita panggil MPV membuat perabot tetapi bila dah di uh, KSSM kan uh, dia dah bertukar nama kepada MPV pembuatan perabot okey kita pergi uh, tengok uh, format pentasiran KSSM MPV pembuatan perabot ya yeah. uh, untuk subjek uh, pembuatan perabot ni ada dua ada dua kertas iaitu kertas uh, satu. ya kertas satu ni berbentuk ujian bertulis uh, teorilah ya uh, yang uh, maka dia sebanyak 40%. Mhm. Mm Okey dan kertas yang kedua berbentuk kerja khusus amali bengkel ah, inilah yang uh, uh, buat Perabot dah, modul perabot lah. Yang, oh, aa, 60% peratus. ni kira projek lah cikgu. Ya, 60%. Eh? Oh, banyak juga tu. Tetapi dia, markah dia, perkiraan dia secara metrik. Maknanya oh. kalau kalau aa, dapat 60% pun pelajar dia ada aa, kemungkinan dia tak akan dapat markah penuh lah. Oh, kenapa cikgu? Aa, ya, sebab dia ada permakahan dia. Oh, okay. okey. Dia mm -hmm. campur empat projek, dia ada empat-empat. Nanti kita tengok lah. Okey, cikgu. Okey, okay. ini format instrumen pentaksiran pembuatan perabot. Okey, kita pergi tengok jenis instrumen. Okey, jenis instrumen dia uh, ini untuk uh, keseluruhan subjek. Uh -huh. Ya, uh, maknanya bukan untuk a uh, MPV sajalah yang di atas ni ujian objektif pelbagai bentuk. Walaubagaimanapun, a uh, untuk uh, MPV pembuatan perabot tidak ada soalan objektif. Soalan oh. berbentuk objektif tiada. Ah uh, dia cuma ada ujian subjektif sahaja. Mhm. Uh -huh. Okey. Okey, jenis item. Okey, jenis item ni item ni soalanlah. Okey, ada bahagian A dan ada bahagian B. Okey, di bahagian A, uh, soalan dia uh, berbentuk respon terhad. Ya, yeah, berbentuk respon terhad. Okey, bahagian B, respon terhad dan respon terbuka. Apa beza respon terhad respon terbuka ni? Respon terhad ni dia uh, banyak kepada fakta. Fakta cikgu. gue. Eh. Yeah, straight forward, forward je. Ya, yeah, straight mm -hmm. je, kan? Okey untuk yang bahagian B uh, bahagian B ni respon terbuka dia banyak kepada kebatlah. Hmm. Ah ha, kebatlah dia. Nak kena buat ayat sikitlah buat macam karangan juga lah. Ha, ha, dia banyak kebat. Dia bagi satu permasalahan. Okey, pelajar-pelajar kena selesaikan permasalahan tu dah. Okey. Um, Okey, bilangan soalan. Okey, bilangan soalan untuk kertas satu ni, bahagian A ada 15 soalan. Okey, bahagian B ada 4 soalan. Tak ada pilihan. Semua kena jawab. Ya. Yeah. Ha, semua kena jawab. Tak ada pilihan ya. Okey, jumlah markah. Okey, bahagian A 60 markah, bahagian B 40 markah. Baru markah semua 100 lah. Okey, untuk kertas dua pula, uh, jenis instrumen dia adalah pentaksiran kompetensi. Apa maksud dia kompetensi ni? Okey, kompetensi ni maksud dia uh, uh, markah diberi berdasarkan kepada uh, kemahiran pelajar itu sendiri. Kebolehan Aha. pelajar itu sendiri dalam... Uh, mereka perabot dan uh -huh. membina perabot itu sendiri. Ah. ah ya kompetensi. Selagi dia tak kompeten, selagi tu uh, uh, selagi tu uh, cikgu akan suruh ulanglah sampai oh. dia betulkan uh, yang mana yang salah dan uh, sampai boleh cikgu puas hati dan bagi markah yang tinggi. Hmm. Dia kalau uh, uh, apa ni? Uh, amali ni satu-satunya kertas yang boleh cikgu tolonglah Oh. Ah, cikgu tolonglah. So Ustaz, selagi tak memenuhi uh, hmm. kop, apa ni? Uh, kalau tak score tu hmm. setagitulah cikgu akan suruh ulang ulang buat. Oh, maknanya cikgu hmm. kalau dia buat contohnya projek macam uh, kerusi comel ni cikgu kan? Ah, ya. uh, tiba-tiba macam sengit-sengit sikit ke apa semua mungkin cikgu suruh okey, kau bawa balik repair dulu. Ya, buka balik. Ah, uh, buka balik. Buka balik. Ah, uh, buat betul-betul balik. Bukan betul-betul. Kita kita buat perabot sampai boleh guna. Sampai boleh guna. Ah, uh, bukan kita buat perabot sekadar untuk letak di atas meja uh -huh. orang tengok tak. Kalau mesti boleh uh -huh. guna kerusi. Uh. Kalau macam ni cikgu, cikgu bagi berapa markah ni cikgu? Ah, uh, ini ah, uh, ini antara yang kemaslah ...kita tengok daripada... Um, ...dia punya ukuran dia... Uh -huh. uh, ...dia boleh dapat... Uh, ...markah penuh lah. Markah penuh juga yeah, eh? Yeah. Maknanya boleh jual lah tu. juga eh? Boleh. Uh, kalau sampai boleh jual tu... ...maknanya okey lah tu? Uh, Maknanya okey lah. <laughs> uh, memang sebab kita... Uh, ...selalunya... Uh, uh, ...pelajar-pelajar MPV ...pembuatan perabot ni... ...kadang-kadang... Uh, ...apa ni... ...permintaan cikgu-cikgu sekolah tu sendiri. Oh, macam tu. Kadang-kadang uh, kita dah selepas... Uh, ...keputusan keluar... ...6 uh -huh. uh, bulan lepas tu... Uh, ...boleh di baik uh, uh, boleh dijual uh, oh. jadi income lah untuk lah juga eh bagus cikgu uh, Income lah nak beli skru ke paku ke ah. kan uh, boleh jadi income lah kan Yelah untuk uh, untuk kita kumpul balik duit-duit uh, tu untuk kita beli peralatan je cikgu kan ya yeah. okey yeah. cikgu okey uh, jenis item adalah tugasan modul nanti kita untuk slide seterusnya saya akan tunjukkan uh, berapa jenis modul a uh, untuk tingkatan 4 dan a uh, tingkatan 5 uh -huh. berapa jenis modul kat situ apa di modul tu a uh, lah ...perabot itulah okay. kita panggil modul. Ha. Okay, uh, bilangan soalan, bilangan soalan. Maksudnya berapa jenis modul yang perlu... pelajar buat uh, adalah tujuh Terima, uh, daripada uh, empat di tingkatan empat dan uh, tiga di tingkatan lima. Wajib untuk siapkan ketujuh tujuh modul tu tadi. Oh. Ya. Kalau tidak mereka ni uh, uh, untuk tingkatan empat wajib uh, menyiapkan empat empat projek tu tadi, empat modul untuk melayakkan mereka didaftarkan SPM. Kalau tak siap oh. tak boleh daftar ya? Wala oh, mak. Ya, oh. tak boleh daftar. Ha, so kita akan selalunya cikgu akan pushlah. Oh okay, cikgu akan pushlah kan. Mhm. Okey, a jumlah markah 100. So uh, macam mana perkiraan uh, perkiraan kedua-dua kertas dicampur tu adalah urusan lembaga peperiksaan mm -hmm. Baik lah. cikgu. Okey. Okey, seterusnya. Seterusnya uh, ini dia ya, instrumen pentaksiran pembuatan prabu. Maksud dia pelajar-pelajar uh, sepanjang 3.4 tingkatan 3.5 tingkatan ni okey pelajar-pelajar akan belajar benda nilah. Okey okey untuk modul pembelajaran, apa beza modul pembelajaran dengan modul pentaksiran? Okey untuk modul pembelajaran, pelajar-pelajar wajib semua belajar. Dia tak boleh pilih-pilih oh tajuk ni susah tak boleh nak baca tak boleh nak belajar, tak ada. Cikgu akan a uh, ke semua. Dia ada Uh, okey lapan untuk modul pembelajaran ni ada lapan lapan tajuk hmm. ya yeah? ada lapan tajuk okey ah uh, modul pentaksiran pula modul pentaksiran ni adalah uh, kerja amali uh, modul yang pelajar-pelajar kena siapkan maknanya bukan semua uh, modul ataupun bab yang perlu ada uh, projek tak perlu uh, ada bab-bab yang tak perlu ada projek ah uh, okey contoh kita tengoklah okey modul pembelajaran uh, Pengenalan pembuatan perabot, bahan, alatan mesin, lukisan produk, rekaan bentuk perabot, asas pembuatan perabot, kemasan ya, perabot kreatif, itu semua semua kena belajar. Ha, tak oh. ada pilihan. Oh, kalau dia minat melukis je cikgu. Oh tak bolehlah. Oh, dia kena belajar semua juga. Ha, kena belajar semua ha, juga. Okey cikgu. Kan? Ah ha, okey untuk yang modul pentaksiran ni, okey, uh, untuk modul satu, kita panggil modul kita tak panggil bab ya oh, dalam module. dalam subjek ini, kita tak panggil bab kita panggil modul mm -hmm. okey modul satu pengenalan pembuatan perabot tetapi untuk modul pentaksiran dia tiada ya oh. tiada tiada modul pentaksiran maknanya tak ada penilaian di situ mm -hmm. okey untuk yang modul pembelajaran yang kedua bahan alatan dan mesin modul pentaksiran dia ada adalah ada projek mm -hmm. dia lah yang seperti di depan ni uh, ini kita yang uh, yang uh, yang kecil itu, kita uh, pp01 uh -huh. uh, Ini uh, maknanya pelajar buat buat modul tu sekadar untuk uh, melatih pelajar-pelajar ni menggunakan alatan tangan dan mesin. Oh, Okey cikgu. Ah uh, kita pakai mesin lah kita tak Aha. banyak pakai mesin daripada alatan tangan. Oh. Ah uh, kalau macam ni uh, sekejap je buat satu hari pelajar dah boleh buat dah satu oh, hari je dia. boleh buat cikgu. kalau betul-betul mahirlah sekali sebab Saya kita nak order lah nanti cikgu. Ah boleh. <laughs> <laughs> uh, Okey. Uh, sama juga dengan PP02 ada. Ada juga eh, tuk, uh, dia punya pentaksiran, pentaksiran mm. penilaian. Ada dia ambil markah untuk dimasuk campurkan uh, dalam uh, SPM nanti. Okey. Okey. Mereka bentuk perabot. Okay, ini empat-empat ni adalah di pelajar-pelajar uh, pelajar -pelajar, tingkatan empat akan belajar. Mm Yang empat-empat ni kan. Satu, dua, tiga, empat modul. Uh, ke empat, empat modul ni. okay, yang ini uh, modul kelima, ke enam, ke tujuh, ke lapan ni adalah di tingkatan lima. Ah. Ha, tingkatan lima. Tingkatan lima tu ah, ha, ada tiga je lah. Tiga. Ah, ha, nampak sikit. Tapi ah, ha, kan selalunya ah, ha, apa ni modul daripada tingkatan empat, tingkatan lima. Tingkatan lima ni lagi ha, mencabar hmm. sikit. Bukan susah. Mencabar sikit lah. Hmm. Ah, ha, mencabar sikit. Kalau ini macam tingkatan empat, mudah. Ya? Macam ah. Ha. Ha, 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 meja kecil ni, akurusi ha. kecil ni mudah aja. Tapi kalau yang tingkatan lima punya, Aha. penggunaan template apa-apa dia ada laci, dia ada oh. ha, pintu. Ha, itu semua akan nak asas skill pelajar lah. Ah, cikgu, dia, tulis hmm. kemasan kat situ, Cikgu. Yeah. Kemasan ni uh, termasuk ke yang kita nak kena cat yeah, apa yeah, semua yeah, tu, Cikgu? Ya. Yeah. Tapi kemasan ni bukan. kerja-kerja uh, kerja -kerja kemasan ni daripada kita melicinkan oh. kayu. Ha, licinkan kayu. Itu untuk form 5 punya subjek, Cikgu? Uh, form 5, tapi kita dah daripada uh, form 4 dah four saya dah, dah buat. lah. Ah, ha, Okey, Cikgu. Ah, ha, hmm. okay. uh, Okey, uh, okay, yang untuk kemasan mm uh -huh. tak ada pentaksiran. tak ada pentaksiran. tak ada just uh -huh. belajar teori saja teori uh, ya. apa guna untuk teori untuk nak jawab dalam apa uh, peperiksaan bertulis SPM uh -huh. tu nanti. okey cikgu ha uh, okey uh, Itu tu sajalah untuk yang bertaksiran uh, ni aha uh -huh. uh, okey tadi cikgu kata murid-murid uh -huh. banyak menggunakan mesin cikgu eh yeah. berbanding dengan alatan tangan ya yeah. uh, ada tak kita belajar tentang uh, keselamatan cikgu ada oh SOP itu dalam modul Modul kedua. Eh sorry. modul kedua uh, juga eh. Modul kedua bahan alatan dan besi. itu semua kita kita uh, belajar, kita akan ajar tentang penyelenggaraan penggunaan, oh. penyelenggaraan alatan dan mesin tu. Penting cikgu eh. Penting. Oh, okey ah, cikgu. Ha, okay. Boleh kita teruskan lagi? Okey, teruskan lagi. Ha, okey. Ah, okey, okay. ah, okay. ini barulah pengenalan pengenalan untuk um, tajuk kita pada hari ini iaitu pengenalan kepada pembuatan perabot itu adalah modul satu. Oh, Okey. Okey modul satu ni lebih kepada lah yang kita tengok tadi dalam uh, dalam uh, pentaksiran tiada. Uh, tak ada projek yang uh, perlu pelajar buat cuma dia belajar secara teori. Itu standard kandungan dia uh, murid dapat mengenal pasti kepelbagaian industri perabot. Ya murid dapat menerangkan evolusi industri perabot. Okay, uh, murid dapat menyenaraikan peluang kerjaya dan menggambarkan profil kerjaya dalam industri perabot. Oh, okay. Okay. murid dapat mengenal pasti pengurusan dan keselamatan bengkel. Ah, keselamatan bengkel itu nanti lah. Hmm. Masuk dalam keselamatan alat tanah. Okay, lepas itu menerangkan organisasi bengkel. Aha. Hmm. Okay. Baik, Cikgu. Ini uh, maknanya hmm. pengenalan kepada pembuatan ini, perabot ini cikgu Ini eh? standard ka okey yang ini yang ini yang pelajar kena belajar dalam uh, modul satu uh, modul oh, satu okey cikgu so not cikgu bila cikgu cakap uh, pasal hmm. uh, peluang kerjaya tu cikgu yeah, eh yeah. Ha, itu yang penting tu sebab ialah kat luar sana kan mencabar cikgu yeah. ha, kerja pun nak kerja apa pun kadang-kadang susah hmm. jadi bila kita ada kemahiran ni cikgu bukan setakat kita boleh bekerja ha, jadi seperti cikgu kan hmm. ha, ataupun kita boleh juga membuat perniagaan tu sendiri kan? Ya, boleh ke nak tanya pelajar? Boleh cikgu, ini? kita tanya. Ha, siapa cikgu nak ni? tanya? Kadang-kadang orang ni, pelajar-pelajar uh -huh. ni, dia suka je, oh, sebenarnya uh, uh, mata pelajaran perbuatan perabot ni di sekolah, uh, -huh. uh kira boleh dikatakan uh, mata pelajaran hot jugalah. Wow, <laughs> macam cikgu dialah lah hot. Uh, bukan. <laughs> uh, sebabnya, okay, uh, sebabnya kan, uh, sebelum kita promosi tentang kita ada uh, apa sesi promosi subjek-subjek elektif ya okay. di sekolah uh, untuk orientasi okey bila uh, sebelum tu memang pelajar tak berminat ya untuk mm -hmm. tak mengenali apa dia perabot ni pelajar tak berminat yeah. Tetapi bila kita dah promosi, promote kan, mm -hmm. ha, buat promosi tentang subjek ini, barulah pelajar-pelajar nampak. Ha, barulah pula Bergebut nak masuk. Berubut kan? Berubut berubut nak masuk? Nak kena tapis lagi kan. <laughs> ha, ini, tapi ha, untuk tingkatan 4 ni saya ambil semua lelaki lah. Ah, ha, kalau macam saya, saya nak masuk lah Jigo... ada kosong lagi tak? Ha, dah, habis, dah, penuh dah? Ha, dah penuh dah? Dah penuh dah? Dah penuh. sebab dia ada, Sendir ada bilang saja sebab dia kita ha, ha, maklumlah apa ni, peralatan, mesin, kan? Aha, yelah, betul lah Jigo. Ha, tak boleh okay, lah. Okey jika, sebelum cikgu nak tanya murid-murid jika, apa ya. Kita, kita berehat seketika. Okey. Okey, murid-murid jangan ke mana-mana. Selepas ini kita akan bertemu lagi dalam Road to Success SPM 2021. Kembali selepas ini. Dide TV KPM Didek TV KPM Alright, kembali dalam Road to Success SPM 2021. Ha, Okey, cikgu. Saya pun uh, akan berebut-rebut juga. Kalau saya jadi murid-murid pun, pun saya akan berebut nak ambil subjek <laughs> ni, cikgu. Ha, sebab apa, cikgu? Mm. Nanti bila ada rumah nanti tak payah beli dah meja, cikgu. Ha, sepatutnya. Boleh buat sendiri. Boleh buat sendiri. <laughs> hmm. ha, tapi yang paling penting kita kena buat dengan kualiti lah, kan? Ya, ya, ha, ya. Macam cikgu tunjuk ni, cikgu bawa ni buat dengan kemas, cantik, mm. kan? Ha, bila ada kat rumah ni, mesti comel. Ha, cikgu, kan? Okey, cikgu. Cikgu ada nak tanya kepada murid-murid kita, kan, cikgu? Ada, ada. Ah, ha, silakan. Okey, sebelum kita pergi kepada um, seterusnya lah. Ya, uh, saya sukalah saya nak tanya pelajar-pelajar ni apa dia perabot sebenarnya. Ah. Ha. Ha, ah, kan? Perabot ni apa? Ha, apa dia perabot? Okey, cikgu ha. nak tanya siapa cikgu? Saya nak tanya Mukris. Mukris. Ah, ha, Mukris, apa okay. yang dia yang dimasukkan dengan perabot Mukris? Ha? Ah, ha, perabot ni apa? Apa Mukris? masuk maksud perabot ni Mukris? perabot ni dia macam kerusi, meja ha. dan lari. Okey, contoh-contoh ha. dah Itu ha. okay. contoh dia juga. eh. Contoh dia. Okey. Okay. Ha. Okay. betul lah tu. Ya, kadang-kadang kita ada juga kita tanya pelajar perabot tu apa? Uh, uh, kan? Ah ha. dia tak, tak tahu, sebenarnya perabot ni <laughs> apa saja yang memenuhi ruang apa ni sesuatu yang lah. rumah kita ke, bangunan ke, ha. itu kita panggil perabot. Warna meja ni cikgu? Perabot. Oh, perabot juga. Ha. Cuba contoh ha. perabot walaupun dia plastik ke apa, satu kata bu, uh, ada je objek yang boleh berfungsi menyenangkan ha? manusia itu kita panggil perabot termasuk kerusi saya cikgu eh ha walaupun pada apa dia pada besi uh, kan mm -hmm. okey kita pergi kepada dialah uh, kepelbagaian industri perabot okey uh, maksud dia uh, perabot ni industri perabot ni ada berapa jenis ada tiga. Lah. mhm mm ya pelajar-pelajar uh, ada tiga ya ada tiga iaitu industri perabot kecil dan sederhana Okey nanti kita pergi tengok satu-satu. Cuba saya nak terangkan dulu apa dia uh, industri perabot ni kan. Eh? Uh, industri perabot import dan export dan yang jenis yang ketiga industri perabot vendor. Okey. Okay, industri kecil dan sederhana. Industri perabot kecil dan sederhana Okay, industri ini memenuhi keperluan dan kehendak pengguna bagi kegunaan setempat atau peruncitan. Maknanya mm -hmm. kecil-kecilan. Peruncitan ini runcit kan? Ah, dia macam kecil-kecilan. Maksudnya ada um, permintaan baru uh, oh. dibuat. Maksudnya ada order cikgu? Ada dia order buat, buat. buat. Oh, buat kecil-kecilan lah cikgu. Buat kecil-kecilan. Itu sebab kita pun industri kecil dan sederhana kan? Ah, nanti kita tengok contoh. Apa dia contoh industri kecil dan sederhana? Mm -hmm. okay, bahan yang digunakan akan mengikut kehendak pelanggan atau trend semasa. Oh. Ah bahan pun ada trend. Ah bukan baju je ada trend. Hmm perabot ah, kan? pun ada trend ah, juga. Oh. Ah saya suka lah saya nak uji uji pengetahuan pelajar ni. Boleh cikgu. Ha ah, ah trend yang trend semasa, bahan trend semasa, maknanya bahan yang terkini. Hmm. Saya nak tanya Faris. Faris. Ah Faris. Okey cikgu. Okey Faris bagi contoh Faris bahan untuk trend perabot semasa ni. Bahan dia Jeff Faris. Aha. Rubber yang dibuat daripada kayu pellet. Ah, kayu pellet? Aha. Tahu Jadi trend sekarang ni. Memang kan? tahu kayu pellet. Kayu pellet ni macam orang lapik-lapik <laughs> uh, lapik -lapik letak beras tu cikgu. Betul ke tu? Okey <laughs> okay, kita, je okay, kan? Okay, kita tengok contoh. Ah. <laughs> Okey, ah uh, ni ni Aiman. Oh. Ah, ni kan banyak dah sekarang ni uh, selalunya uh, restoran-restoran hipster kan? Ha uh -ha. -huh. Kan dia guna kayu pelet kan? Oh, tapi nampak cantiklah Cikgu. Ah, cantik hmm. kan? Ah, sebab tak payah buat kemasan pun. Maksudnya oh. maksudnya saya tak payah diwarnakan sebab kita nak nak nampak dia punya uh, uh. natural itu. tu, kan? Dia uh. macam sama je cikgu, macam tepi ni. Ah, ini kayu pelet juga. Kita ini kita pakai kayu getah. Oh. Ah, ini kayu getah. Tapi ah. trend sekarang ni pakai kayu pelet eh? Ah, kayu pelet. Oh, suka okay, kayu pelet kan. Uh -huh. Ah, okey. Ah, ini yang kata kecil-kecilan tu, maknanya ada permintaan baru dibuat. Asalnya oh, uh, selalunya macam, macam, pengusaha pengusaha uh, restoran. Mm -hmm. uh, kan pengusaha restoran ni dia nak katakan uh, dia nak apa uh, konsep uh, kedai dia tu restoran dia tu okey nak konsep hipster. Banyak oh. kan mereka ni ambil dia lah. Oh, betul uh, cikgu. Uh, nampak klasik macam uh, tu kan. Klasik, kan? tapi uh, kualiti macam mana cikgu? Kualiti kuat. Kuat, kualiti, kuat eh? Selalunya yang uh, cantik kayu jigo, eh? la, uh, la, yang oh, cantik dia pallet pine ni, lah. pallet pine yang cantik. Oh pallet pine. Ah pine, pine, pine kayu import kan tak ada kat Malaysia. Pokok oh, pine tak ada kan? Ah okey. Ah okey. Lepas tu contoh yang lain kabinet. Oh kabinet. Kabinet dapur. Aha. Uh ah -huh. uh, maksud dia uh, ada permintaan baru buat. Atau ah, yang kata uh, apa? Pengusaha-pengusaha perabot kecil-kecilan sederhana ni tadi. Oh. Uh, dia okay, ada permintaan cikgu, permintaan. Maknanya mengikut size saiz ataupun mengikut yeah. ukuran. Dia tak boleh nak buat siap-siap ni kan. Siap-siap uh -huh. uh, perabot yang apa uh, kabinet dapur ni buat siap-siap tapi tu nak pergi nak pasang-pasang tak muat cikgu. Tak juga. muat kan. Kita kena ukur dulu. Ikut, ikut mana kendak pelanggan. Oh, Okey, cikgu. Okey. Um, Okey. Uh, industri perabot import-eksport lah. Yeah. Mm -hmm. uh, Okey. Selalunya perabot ni... Perabot dalam industri import dan eksport ni... ...dihasilkan dalam kuantiti yang besar. Kuantiti ah. yang besar lah. Saya besar. Kuantiti yang banyak. Perabot yang dihasilkan mengikut... ...pattern yang diminta pelanggan. Uh, kualiti perabot juga amat ditekankan. Selalunya perabot-perabot uh, yang terdapat di dalam kapal. Mm -hmm. kapal ya kapal macam kapal persiaran kan oh. ada perabot dalam tu kan? Okay, cikgu. Ada ada katil, Aha. ada meja makan. Ah ha, itu kita panggil uh, ah bahan-bahan tu yang diimport daripada uh, Luar luar lah Okey uh, cikgu. Kualiti kualiti ke banyak. Kita nak tanya murid itu. kita sikitlah cikgu. ah. Uh -huh. uh, nak bagi diorang senyum sikit. Ah uh -huh. uh, cikgu ada apa nak tanya tak kepada murid kita? Okey. Uh, untuk next ni bawa ada soalan. Ah, next ada soalan cikgu eh? Uh -huh. Okey, kita tanya soalan cikgu. kepada mereka cikgu. Ah, ni, ha, ah, ni bawa <laughs> dia ni. Ha. Ah. Okey. Okay. okay. Uh, untuk uh, industri perabot yang ketiga, Kita uh -huh. terakhir iaitu industri perabot vendor. Apa ah. dia perabot vendor? Industri perabot vendor, vendor ni vendor adalah... Vendor apa cikgu? Ah, Industri perabot vendor merupakan pengeluaran perabot besar untuk sesuatu agensi ha. yang inginkan keseragaman. Oh. Ah. Ha. Sama je semua. Semua sama. Aha. Dia ada uh, ikut agensi okey kita nak tanya Azriel lah. Aha. Tanya Azriel. Okey, silakan. Okey Azriel. Ha ha. Uh, bagi saya contoh agensi uh, agensi yang macam mana tu yang uh, selalunya uh, nakkan keseragaman perabot ni. Aha. Sekolah. Ha? Ya? Yeah? Oh sekolah lagi hmm uh, pejabat okey dekat sikit a uh, ni okey dekatkan sikit mikrofon Pijabat. pejabat pejabat okey uh, sekolah apa yang perabot yang memerlukan keseragaman uh, meja murid meja murid okey kursi murid laki kalau kalau untuk uh, pejabat tu kita contoh-contoh je. bagi contoh a je meja pekerja eh konsol pekerja kerusi pekerja meja pekerja mali nak keseragaman okey ha kan dia tu sebab uh, setiap selalu je macam a uh, kerusi sekolah tu sekarang Aha. ni dah pun ada macam-macam bentuk juga macam -macam kan macam-macam pattern kan? juga macam -macam pattern ada mm -hmm. ada ikut ikut kehendak ikut kehendak a uh, Tu lah. Ini Pelanggan. biasanya dalam jumlah yang banyaklah cikgu eh. Ya. Oh, uh, vendor okay. tu maksudnya Seragam. Ah, seragam. Okay? Uh, seragam. Kita pergi kepada Evolusi Industri Perabot. Mm -hmm. uh, apa yang dimaksudkan dengan Evolusi? Ya, uh, saya nak janji juga lah pelajar. Ha, Pada ada dengar apa perkataan ni? Rafiza ni? Ha? Rafiza? Saya tanya Nadia dulu. Nadia dulu. Ha, ha Nadia, okay, Nadia dulu. Nadia. Nadia. <laughs> Sebab dia tak senyum tadi. Oh, ha, kita ha, ha okay, okay, nak oh, okay, bagi okay, dia senyum sikit. Okey, Nadia. okey Nadia. Okey, apa yang dimaksudkan yeah? dengan evolusi Nadia? Evolusi itu perubahan. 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 Ha, ha. okey macam hmm. macam fashion. Fashion. Fashion baju, mm -hmm. kan? ada perubahan dia kan? Ada Betul zaman 60-an, 70-an, mm -hmm. 80-an. Uh, perabot, perabot pun, pun ada fashion. Perabot pun dia. ada bukan fashion. Perabot <laughs> dia ada dia punya perubahan, perubahan dia. dia. Uh, perubahan reka bentuk dia. Okey. Okey. Uh, dia ada empat fasa. Mm -hmm. Okey, ada empat fasa. Yang fasa pertama tu fasa perabot awal. Okey, fasa perabot awal. Nanti kita tengok apa yang mm -hmm. dimaksudkan fasa perabot awal dengan contoh dia. Okey, yang kedua, fasa yang kedua adalah fasa perabot tradisi. Mm -hmm. Okey, fasa perabot tradisi fasa perabot moden dan fasa perabot kontemporari. Mhm. Mm ah, ha, dah sedap kan? Okey, ini dia. Ah, ha, fasa perabot awal. Oh. Okey. Ha, ni awal-awal dulu awal -awal juga Awal-awal kan? dulu ni. Ah, Pak Lu dah cipta dah perabot ni. Hmm. Ah, ha, perabot ni dihasilkan daripada bahan semula jadi. Apa yang dimasukkan dengan bahan semula jadi, Rafiza? Ah, Rafiza. Ah, Rafiza. <laughs> Okey. Bagi contoh. Ah, batu dan? Tak dengar. Batu dan? Kayu. Batu dan kayu. Batu dan kayu. Ha. Ah. Kau tengok kan struktur binaan yang ringkas dan mudah. Hmm. Perabot sememangnya uh, diperlukan untuk memberi keselesaan di tempat tinggal. masa hmm. Maksudnya orang zaman dulu pun tak. Tapi dia tak adalah macam bentuk tu bentuk eh. tapi tak, bentuk adalah bentuk bunga -bunga, tak ada adalah eh. bentuk bunga-bunga je Tak ada tak ada kalau ikutkan uh, uh, kerusi ni nampak kan bentuk kerusi ni. Betul cikgu. Kita cik. tahu ini kerusi kan. Ha. tetapi Simple. Daripada Simple batu. Ambil batu seketul, ni dua batu ni. satu batu ni, satu ni kan. satu jadi penyandang, satu jadi tempat duduk. Ha, oh. Cantumkan je ha, Jadilah jadi, Dah jadi kursi dah Dah jadi perabot <laughs> ha, kan? Sama juga ini daripada kayu ha, Kayu Dia cuma dibentukkan ya, alat, Alatan yang mereka pakai dulu Pakai kayu juga je Yelah cikgu kan? ha, ha. Okay, ya? okay. Maknanya lebih ringkas dan mudah cikgu eh? Ya yeah. Okay. Mm -hmm. fasa, untuk fasa perabot tradisi pula. Apa yang dia apa yang dia masukkan dengan perabot tradisi ni? Okey, dia hasilkan berdasarkan permintaan pasaran. Dia bukannya dibuat secara banyak-banyak tak. Ada permintaan baru dibuat. Okay? Oh. Sebab dia selalunya kos dia tinggilah. Mhm. Mm Mereka bentuk perabot bergantung pada sosio budaya masyarakat setempat. Sosio uh -huh. budaya masyarakat setempat apa dimasukkan dengan sosio uh, budaya uh, masyarakat setempat ni dia uh, perabot ni dia lebih kepada menunjukkan imej hmm. uh, imej ataupun kita panggil apa ya imej ataupun ataupun budaya cikgu uh, bud ha, dia ah. dia imej lah sesuatu Uh, sesebuah negara tu hmm. dengan satu bangsa tu lah hmm. macam ha. hmm, macam di negara Arab juga eh. Ya. Yeah. Mereka ni dia tak ada sofa yang duduk di atas tu, dia orang duduk di bawah. Ah. ah. Okey, itu sebab tu kata bergantung kepada sosial budaya masyarakat oh. tempat tu tadi. Oh, okey cikgu. Ha, kan. Uh, macam kalau kita tengok uh, ada satu uh, macam perabot tu ada ukiran-ukiran ukiran tu kita dah tahu apa dah kan Wah. kita dah tahu macam oh ini perabot ni daripada negara China okay. oh perabot ni daripada Indonesia ha, sebab dia ada ukiran-ukiran kayu jati tu ha, jadi itu yang dekat nilah sesuatu budaya setempatlah mm hmm. ya okey patut melambangkan status seseorang dalam masyarakat ha, selalunya uh, perabot tradisi ni uh, lebih orang kata apa dia punya uh, reka bentuk dia lagi menarik mm -hmm. ya dia punya selalunya dia gunakan bahan yang bermutu tinggi sebab so, bila uh, seseorang tu lah. Ya, kita bila kita masuk, pernah tak kita kalau kita pergi masuk ke rumah orang tu, kita akan tengok perabot dulu kan? Kita masuk masuk rumah kita tengok. Wah, wow. wow. kita tengok ini ini mesti orang ada ada ni kan. Ini orang biasa-biasa kan? je ah, ini orang have have <laughs> ni kan? Ah, <laughs> kan. Ini have have, kan? have ni. Ah, ini orang have have ni. Okay. Ah, maknanya, kita dah itu maknanya status seorang tu. Kita dah boleh baca dah. Ah. Kalau kita masuk rumah tu, uh, ada kerusi plastik, ada kerusi orang <laughs> kahwin je kan. Ah, kita dah tahu dah kan. Dia okay. punya dia, uh, um, ah. Ah, status tu lah. Okey, pembinaannya menggunakan tangan. Mhm. Mm ha, contoh dia macam perabot jati. Oh. Perabot jati? Kalau ukiran tu mana pakai mesin? Semua oh, pakai dia tangan. Semua guna tangan semua juga. Ah, ha, eh? pakai tangan tu okay. sebab mahal. Ya. Mhm. Ah, kenapa kayu jati je yang pakai ukir-ukir uh, okay -okay ni sebab kayu dia jenis lembutlah. Oh. Ha. Okey, menggunakan uh, bahan asas seperti kayu padu, tembaga dan batu. Ah, ha, tengok tembaga. Dah tahu oh, tembaga yo. pun kita tahu dah. Memang Macam mana status seorang tu kan? Oh, Aa. ini kalau apa nama kursi tembaga ni tengok yeah. ni tahap-tahap. Ah uh, ada juga ni. ada juga yang perabot yang disalut emas kan? Oh, yo. Kan, ada kan? Ada juga, ha, kan? Kalau yang dah yang ya yeah, golongan half half tu tadi. Oh, nanti saya nak kikis sikitlah cikgu. <laughs> Okey. Okey. Okey, ha ini ha ini contoh dia. Okay, contoh. Okey, dapat yang perabot Cina itu tadi, kita nampak ukiran-ukiran okay okay kita tahu dah. Kalau letak di situ, kita oh hmm. ini daripada Cina lah. Kan? China punya ni. Okey, ini hmm. perabot Melayu. Perabot Melayu kita nampak dah macam ni. Oh, kan? Okey. Okey, ini perabot Itali. ah ha, oh. dia memang mewah Uf. lah. Ini mewah perabot, ni, eh. ha, perabot ni, ah perabot ni yang kata perabot yang kita import daripada negara-negara berkenaan lah. Tapi cantiklah cikgu ukiran untuk gambar yang pertama tu cikgu. Ha, kan? Pursi dan meja tu. Ah, ha. ha. Ni, mana ada pakai mesin ni pakai tangan. Pakai tangan cikgu. Pakai tangan mana ha. ada mesin. Ha. Kan? Tapi cikgu zaman ha. sekarang ni uh, ada sesetengah ukiran lah cikgu eh. Mm -mm. Mereka menggunakan mesin cikgu eh. Hmm. -mm. Oh. Tapi tak sehalus tak sehalus ukiran eh. Ukiran tangan lah. Ada beza tak cikgu yang menggunakan ukiran tangan dengan mesin ni daripada sudut harga dan kualiti cikgu? Adalah kualiti lagi yang tangan tu lagi berkualiti lah. lagi berkualiti. penghasilan berquality. lagi detail. Lebih halus cikgu eh. Lebih halus ya. Okey seterusnya fasa yang ketiga iaitu fasa perabot moden. fasa perabot moden apa dia? Okey bermula pada awal perang dunia kedua. Ya. Yeah. Ah, dah ada dah perabot dah situ. Ah, Mukris boleh offkan mikrofon? Okey, okay, cikgu. Okay, Batu okay, bahan penghasilan perabot ini sangat berbeza dengan perabot tradisi. Ah, kalau tengoklah kalau uh, dari segi perbezaan tu dari segi apa? Dari segi bahan. Kalau tradisi uh, bahan yang digunakan daripada apa? Saya nak tanya Syarif. Okey, Syarif. Syarif. Okey, perabot tradisi tadi Syarif, kita guna bahan daripada bahan apa Syarif? Ya, ha. Ya, saya jawab cari. Hmm, kayu jati. Kayu. Okey, selain daripada itu? Daripada apa? Tem? Tembaga. Ah. Ha, daripada oh, tembaga. Okay. Itu tradisi. Nervous, uh, nervous. Oh, <laughs> nervous oh, juga, eh? Okey. okay, <laughs> okay uh, tetapi fasa perabot moden ni mm -hmm. uh, bahan dia masa ni dah banyak dah. Dia oh. tak terhad. Kalau zaman awal dengan uh, fasa awal dengan fasa tradisi dia punya bahan dia terhad. Tetapi okay. kalau fasa perabot moden ni bahan dia lagi banyak lah. Ya, nanti kita akan tengok slide seterusnya nantilah. Okey, penghasilan secara pukal telah dijalankan semasa fasa ini. Hmm. Secara pukal tu maksudnya secara banyak. Oh, secara banyak Se juga. Secara eh? banyak. Dia kan lagi banyak lagi murah juga. Uh, bergantung jugalah juga. Bergantung jugalah bergantung barangnya. pada bergantung pada apa? Kita panggil, uh, bahan. Oh, okey. Perabot ni dia bergantung kepada bahan sebenarnya. Bahan. kan kalau ada perabot mahal, mahal perabot murah ni bergantung pada bahan dia. Hmm, maknanya kalau dah. kalau yang mahal ni mungkin tahan lama sikit juga kan? Ya, tahan lama. Oh, okey, baik cikgu, sebelum kita nak terus lagi pembincangan okay. kita, berkata kita rehat sekejap cikgu. Okey, boleh. Okey, murid-murid jangan ke mana-mana. Lepas ni kita akan bertemu lagi dalam Road to Success SPM 2021. Kembali selepas ini. D -D TV KPM TV KPM Alright kembali dalam route to success SPM 2021 kita dalam subjek pembuatan perabot Okey cikgu, murid-murid kita pun dah makin senyum dah sekarang cikgu sebab siapa tak senyum kita tanya soalan. <laughs> Boleh cikgu? Boleh. Okey, tadi hmm. kita dah cerita pasal fasa perabot moden. Tapi cikgu, yeah. Yeah. makin maju makin moden, makin simple perabot kita cikgu. Yeah. Betul juga eh? Ya? Sebab dia dah um, dia lebih kepada teknologi hijau lah. Oh. Dia lebih lah macam nak lestarikan, melestarikan dia Kan? Lah. Mm -hmm. uh, dia tak nak yang uh, dia lebih uh, penjimatan bahan sebenarnya. Penjimatan bahan. Inilah ya, ya. cikgu kalau macam-macam bahan nanti mahal pula ya, perabotnya. Ya, mahal. Nanti ah, kalau okay, kalau buat berkualiti sangat nanti tahan lama sangat orang cepat boring kan perabot oh. ni. Tak <laughs> bolehlah tukar-tukar kan. Macam biasa je cikgu eh. <laughs> ah, mungkin iyalah biasa. Kita ni paling-paling lima tahun nak tukar ah, dah perabot lain. Tak rosak, tak rosak, rosak tak rosak kan. Bila nak rosak kan. Ha, oh, ah, macam itulah. Ha, ah, itu sayalah, oh. tempat sayalah. <laughs> Okey cikgu, seterusnya cikgu. Okey. Okay. Uh, kita pergi kepada dia tadilah. Semasa fasa ini pelbagai uh, bahan telah dicipta mengikut kehendak pasaran. Uh, bahan dah banyak bahan Kita tengok apa hmm. bahan dia, okey. Okey, ha ini antara bahan-bahan dia. Biasa pun dia sekarang ni masih lagi digunakan sampai zaman sekarang nilah. Hmm. Fasa sekarang ni kita dah panggil fasa contemporary tadi. Aha. Ya, tapi ini fasa moden ni dia bermula daripada fasa moden. Okey, a uh, perabot dia menggunakan bahan daripada plywood Oh, playwood. Ah, tahu playwood Aiman. Ah, playwood tu yang nipis-nipis tu ah, cikgu eh. Ah, yang nipis ada. tebal Aiman. Ah, oh. ini kita guna uh, yang tebal. Kalau yang nipis duduk, patah dah tu. Oh, betul cikgu. Ah, kan. <laughs> Okey, ini a uh, perabot daripada keluli. Keluli tu besilah. Hmm. Ya, besi dah digabung dengan a uh, fabrik ya sofa apa semua itulah. Okey, ini plastik. Mhm. Mm Okey, plastik. Okey, itu uh, oh. ni fabrik. bahan-bahan lah. Bermula je penggunaan bahan-bahan ni adalah dalam fasa perabot moden. Pelajar-pelajar kena ingat ya. Uh, fasa contoh-contoh uh, perabot, contoh-contoh bahan yang terdapat dalam setiap fasa-fasa uh, perabot ni. Okey. Okey. Okay. Uh, okay. Uh, ini perabot fasa perabot kontemporari. Okey, merupakan perabot masa kini. Ya ini yang sekarang ni lah macam-macam bentuk, macam-macam rupa. Macam-macam je kau eh. Ha, uh. tengok dia punya Ui. ini pun kalau kita tengok uh, kita tengok Apa contoh tu, ni. Apa tu? rak buku Ay, rak ke? buku kalau dulu zaman-zaman oh. yang dulu rak buku macam mana aje? Straight je tu. Straight je kan. Nak mm -hmm. ha, kotak je kan. Tapi sekarang sikit punya seksinya. Oh. Kan? Ha, noh, pelbagai-bagai. berkonak tu. Ha, tu kan. Ha, tu belum lagi tengok kerusi tu. Oh. Okay. Pembinaan perabot kontemporari dihasilkan seiring dengan trend dan reka bentuk sama oh. seperti reka bentuk moden abad pertengahan. Tapi dia tapi kan? tengok macam nak tercabut je, cikgu. Kukuh eh, ke tu? Eh, kukuh. Kita letak buku je. Tak kalau buku duduk eh. atas ni memang letak kukuh. Oh. Ah, <laughs> letak buku je, kan? Okey, okay, cikgu. Lekam perabot ini melibatkan aspek teknologi hijau yang kita cakap tadi lah. Oh. Fasa ini dah, dah, dah banyak penjimatan bahan dah. Oh, yelah, cikgu. Tak taklah banyak sangat pakai kayu-kayu uh, ni, kan, cikgu? Ah, ini pakai plywood je. Oh. Kan, plywood. Okay. Okay. Ah, nampak? Ah, ini, design ini. Wow, ah, canggihnya. Kan, orang melentik ha, kursi ini <laughs> kan. Ah, ini cantiklah. Ya, yeah? ah, itu perabot dia lagi moden. Hmm. Ah, lagi bentuk, reka bentuk dia lagi moden. Okey. Okey, itu habis tentang punya evolusi, evolusi industri perabot. Hmm. Okey, sekarang ni kita pergi, sebab dia perkenalan, kita, Pengenalan. apa yang ada dalam perbuatan perabot ni kan, mm -hmm. perkenalan. So kita pergi kepada Kejaya Industri Perabot. Ah ha, ini Aiman suka tadilah. Ah ha, kan? ya cikgu. Ah ha, okey Kejaya Industri Perabot. Di sini kita bagi yang a uh, tiga ni jelah dulu ya. Usahawan, tenaga pengajar, pereka bentuk. Usahawan. Ah ha, saya nak tanya Azril lah usahawan Azril. Apa beza usahawan dengan peniaga? Ah ha, peniaga penjual. Ha. Usahawan pencipta dan penjual. Okey, betul. Oh. Ah, usahawan dengan peniaga ni berbeza. Ah, Azrin nak jadi yang mana Azrin? Dua-dua ah. pun boleh bang. Oh, dua-dua <laughs> pun boleh. Kalau saya saya nak jadi macam cikgu lah. Ha, ah, jadi, <laughs> tenaga pengajar ya. Okey. Okey, okay, untuk usaha, usahawan tenaga pengajar mereka bentuk, mereka bentuk perabot lah. Okey. Ah, uh, okay, kita tengok profil kerjaya dalam industri perabot. Nak jadi usahawan kena yang macam mana? Mhm. Uh -huh. okay. Usahawan perabot ialah individu yang mengusahakan perniagaan perabot termasuklah pedagang perabot yang telah siap dan perabot pasang siap. Dia berbeza hmm. dengan peniaga. Peniaga ni dia cuma uh, jual saja perabot. Ada nah, jual saja. Uh, dapat uh, orang bekalkan perabot dia jual saja. Tapi kalau usahawan dia, dia yang buat juga. Ya, dia yang mereka bentuk perabot uh -huh. tu, dia yang buat, dia yang jual. Itu kita panggil usahawan. Oh. Ah. Okay, usahawan cikgu. ya. Mhm. Uh -huh. Okey. Usaha perabot ini ya perlu ada ciri-ciri berikut. Yang bawah ni ciri-ciri dia. Apa ciri-ciri dia? Mestilah ada ilmu pengetahuan, Betul? ya, ha, ilmu pengetahuan tentang perabot. Aha. Maksudnya dia buat macam uh, study lah tentang perabot yang terkini, perabot tak, nak bersaing dengan uh, hmm. uh, a peniaga-peniaga lain, usahawan-usahawan lain kan dia nak mesti buat sesuatu yang baru, yang tak ada dekat perabot orang lain, dekat perabot dia ada. Ah, oh. ha, bentuk tu tak ada jumpa dekat kedai-kedai lain tapi dekat dia ada. Special. Special. Oh, Okey. Ha, okay dia kena kreatif lah. Ya. Mm -hmm. uh, ilmu kemahiran pembuatan perabot. Ha, mesti ada ilmu kemahiran pembuatan. Tak. Kadang-kadang kita ada orang boleh mereka perabot. Eh, mereka je. Dia reka je. Cara nak buat dia tak tahu. Oh. Uh, ya? uh, dia, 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 dia reka je. Uh, tapi nak buat, dia serah pada orang lain. Oh. Ada macam tu. Ya. Uh, tapi kalau nak jadi usahawan, dia perlu tahu. Dia perlu. Dan dia mesti ada kemahiran. Uh, Macam pelajar-pelajar mm -hmm. ni, pelajar-pelajar uh, ni sebenarnya kalau ikutkan dia punya dasar dia, dasar uh, dasar dia punya uh, nak menjadikan pelajar-pelajar MPV uh, pembuatan perabot KSSM ni adalah sebagai usahawan lah. Usahawan. Sebagai desainer, ya, mereka bentuk sebagai pembina. berbeza dengan uh, MPV membuat perabot yang dulu. Dia cuba mm -hmm. hasilkan pelajar sebagai pembina. Boleh oh. buat perabot. Ha, tapi mereka bentuk tak boleh tapi untuk pelajar-pelajar yang terkini hasratnya ha, untuk pelajar-pelajar ni boleh mereka bentuk mereka tadi ha, untuk kalau ikutkan modul pentaksiran modul yang uh, modul 3 dan modul 4 uh, modul 4 tu modul 4 tu mereka kena mereka bentuk mereka mm -hmm. bentuk pelajar tingkatan 4 kena mereka bentuk kena lukis kena lakarkan dia orang punya idea ya yeah, mereka punya idea perabot lepas tu dah lakar Diorang kena cari pula saiz yang bersesuaian, kena cari pula bahan-bahan yang bersesuaian. Lepas tu dua kena bina. Ah, uh, tapi tapi yang lah paling penting cikgu, maknanya murid-murid hmm. ni kena kreatif dan inovatif cikgu. Yeah. Eh. Contoh macam lah macam like okay. macam saya pernah tengok tu cikgu, yeah. ada uh, dia buat uh, perabot tu cikgu daripada pipe PVC. Yeah. Ah, dia ah. buat meja, kadang -kadang dia buat uh, rumah sayur sayuran dia cikgu, yeah. Yeah. guna pipe PVC cikgu. Ha. Boleh ke ha. macam tu cikgu? Boleh, uh -ha. tapi tengok juga lah fungsi dia. Tengok fungsi cikgu ah, tengoklah eh? Tengok lah fungsi. Aha. Kalau buat kerusi tu, kena lah ikut saiz dia kan. Ikut saiz dia cikgu. Ah, tengok bersesuaian pembayaran. nanti roboh cikgu ha, ya. Robohlah, kan. <laughs> Okey cikgu. Okey. modal yang mencukupi disiplin hmm. kerja yang baik ni. Ah ini pentinglah disiplin kerja yang baik. Sampai sekarang pun daripada sekolah pun sebenarnya dah di, di dah di apa? Titik beratkan. Titik beratkan. dengan disiplin ni kan. maksudnya dari segi kehadiran, tambah-tambah hmm. pelajar yang Uh, subjek-subjek elektif yang ada kerja khusus memang sangat menitik beratkan kehadiran. Disiplin ini termasuklah oh. kehadiran betul tak? Walaupun dah jadi usahawan, walaupun dah jadi bos, uh -huh. tak semestinya boleh mengarahkan aja tanpa dia turun padang kan? <laughs> ha. Dengar tu Azril. Ha, ha. Dia nanti kata, dah jadi oh, bos dah jadi Bos tak boleh lah hantar bagi lepas daripada pada uh, pekerja tak oh, boleh okay. ada disiplin ya. Okey, modal yang mencukupi, kreatif dan inovatif. Ah, ha, ini ani apa Aiman nak jadi tenaga pengajar ni. Ya cikgu. Ha tenaga Aha. pengajar ni, okey antara institusi yang menawarkan peluang menjadi tenaga pengajar a mm -hmm. uh, ialah seperti berikutlah. Uh, Institut uh, latihan perindustrian IAP Okey. Okey. Okay. Kedua, okay. Uh, Institut Kemahiran Belia Negara, mm -hmm. GEMARA, a FITECH, uh, FITECH FITEC ni Furniture Industry Technology Center, Wood Industry Skills mm. Development Center, With that Ya, politeknik uh, dengan UiTM lah. Wow, ah, cikgu eh. Ah dia mesti ada ah. mesti ada ialah apa kelayakan, kelayakan cikgu? Kelayakan ah. cikgu. Tapi cikgu saya uh, layak di didik TV lah cikgu. <laughs> Sebabnya okay, cikgu, mungkin ya. ada sedikit nasihat terakhir yang mungkin cikgu boleh berikan kepada murid-murid kita cikgu. Okay. Uh, sebab katanya nak jadi toke perabot cikgu. Ah ya, yeah, okey. <laughs> Silakan. Okey, saya cuma nak sini a uh, uh, nak melekatkanlah ya. Uh, walaupun tak semua pelajar yang uh, dilahirkan uh, mampu cemerlang dalam akademik. Mm -hmm. Okey. Uh, pelajar yang tak berapa cemerlang dalam akademik, pelajar-pelajar uh, ni sebenarnya banyak pilihan lain. Ya, antaranya boleh uh, melanjutkan pelajaran apa dalam kemahiran, apa saja kemahiran. Saya selalu uh, uh, apa ni nasihatkan pelajar-pelajar saya ni supaya mereka ni habis je uh, SPM. Jangan orang kata jangan Jangan uh, menangguhkan apa yang kita kena target apa kita nak jadi. Kurang-kurangnya kita kena tambah nilai diri kita. Macam yeah, mana yeah. kita nak tambah nilai diri kita, kita kena ada kemahiran. kemahiran. Macam mana nak dapat kemahiran banyaklah. Macam kita kat, kat Malaysia ni banyak pusat-pusat kemahiran kan. Macam ILP, uh, uh, IKBN, Jatmara, uh, IKM. Semua menawarkan bidang-bidang uh, kemahiran uh, yang orang uh, kata boleh di apa kita boleh layak untuk dapat SKM. SKM ni kan CJ Kemahiran Malaysia. Ada aja CJ Kemahiran Malaysia ni tahap 1, tahap 2, tahap 3 ada ni, pergilah kerja mana-mana, mintaklah kerja insya-Allah. Oh. Ah insya-Allah cerah masa depan. Saya selalu pesan. Ya cikgu eh. Ya saya selalu pesan anak-anak uh, murid saya ni habis dia SPM, tak semestinya uh, belajar bidang perabot nak cari perabot tak. Oh. Ya cari uh, uh, kursus-kursus yang boleh Uh, menambah nilai diri. Menambah nilai. Tu. Menambah nilai. Maknanya kalau kita minta kerja, oh apa kemahiran yang kamu ada? Oh. kita sekarang tambah peluang kerja lagi susah. Jelas kan? cikgu. Ah uh, tu kita kena mahirkan diri kita. Apa kemahiran, hmm. kemahiran? Nilai tambah tu cikgu. Ya, eh. tapi mereka ni macam pelajar-pelajar MPV. Tak kira lah pelajar MPV uh -huh. uh, uh, subjek apa. Kan MPV banyak kan? Mata pelajaran vokasi banyak. Tak kira lah subjek apa ah uh, macam mereka ni dah dah untung okey dalam peringkat uh, peringkat 4 peringkat 5 SPM mereka ni dah ada kemahiran membuat perabot satu Aha. satu mereka ada sijil nanti ya Aha. ada sijil sijil Wah. khas untuk ni okey selepas itu bila habis je SPM carilah peluang paling kurang pun dekat pusat giat kan right? pusat giat Mara tu ambillah uh, uh, apa ni penghawa dingin boleh Aha. kimpalan boleh dekat Aha. rumah sekarang ni mana ya rumah ni boleh katakan setiap rumah ada satu Pohon Betul dikit, cikgu, eh? maknanya yeah. kalau kita ada kemahiran Cikgu, insyaAllah masa depan kita cerah yeah, Dan saya Allah. yakin cikgu, murid-murid yeah. kita ni pun Akan datang ni, semua akan dapat kerja Bukan setakat dapat kerja cikgu yeah. Jadi toke pula suatu yeah. hari nanti Allah. Dan kita Amin. nak ucapkan terima kasih yeah. kepada Cikgu Zahratul Alwa Daripada SMK Sultan Abdul Jalil Shah Teluk Entan Perak. Ah ha, dulu pun saya dekat area sana cikgu. Saya Kampung Gajah dulu cikgu. Ah dekat Kampung Gajah ha, lah dekat sekolah. Kampung Gajah cikgu. Kampung oh, Okey. Dan ah, ha. terima kasih kepada murid-murid kita yang bersama dengan kita pada hari ini ha. dan kita dah berada di akhir siaran. Berilah banyak kasih sayang anda sikit. Lambai sikit. Ah, ha, Okey, terima kasih semua. Kita jumpa lagi dalam Road to Success SPM 2021. Bye-bye. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. TV KPM Mengharapkan anak saya dapat membuat yang terbaik dalam peperiksaan SPM nanti Harapan saya juga adalah ingin melihat anak saya melanjutkan pelajaran dalam bidang pembuatan perabot ini yang saya rasa yakin bidang perabot ini dapat menjamin masa depannya. Mengharapkan eh, supaya semua pelajar dapat memanfaatkan ilmu pembuatan perabot ini uh, dengan sebaik mungkin dan uh, dapat mencapai keputusan yang cemerlang dan lebih cemerlang daripada sebelum-sebelum ini kerana uh, mata pelajaran ini adalah satu mata pelajaran yang boleh uh, pergi jauh dan akan mendapat tempat dalam uh, kerjaya masa akan datang.